Rakyat Palestin yang ditahan Israel tanpa bicara dan diletakkan di lokasi yang tidak diketahui dipercayai telah mengalami penganiayaan fizikal. Menurut salah seorang mangsa, mereka dipaksa melutut sepanjang hari dengan hanya berseluar dalam ketika cuaca sejuk. Video rakyat Palestin yang ditahan Israel sebelum ini tular menunjukkan tahanan hanya mengenakan seluar dalam dan diletakkan di padang terbuka dalam cuaca sejuk. Ada tahanan yang turut ditutup mata dan Israel bukan sahaja menahan kaum lelaki, malah wanita dan kanak-kanak turut ditahan. Bekas tahanan yang baru dilepaskan Israel selepas hampir 40 hari berkata keadaan ketika ditahan amat sukar. تم اعتقالي 38 يوم وروحنا اليوم من السجن. أثناء الاعتقال هجم علي كلب إسرائيلي زيف وعضني من إيدي، وبعديها في الاعتقال هنا كانوا من الصبح لآخر نهارهم قاعدين على ركبنا، ممنوع تطلع يمين وممنوع تطلع شمال. اليوم أول مرة بمشي على رجلي، يعني ما كنتش أمشي 24 ساعة قاعد على ركبك. لما كان بدي يحزن عليك يعني يتعاطف معك قاعدنا 10 دقائق عادي ناخذ راحتنا في القعدة وممنوع تجعص. Tahanan yang dibebaskan Israel sebahagiannya sedang menerima rawatan di Hospital An-Najjar di Rafah. Sementara itu, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB mengarahkan Israel untuk mematuhi undang-undang kemanusiaan antarabangsa dan tidak melakukan tindakan melampau ke atas mereka yang ditahan. Israel juga tiada hak menahan mana-mana pihak tanpa alasan dan mereka perlu dibebaskan jika tiada sebarang pertuduhan oleh mahkamah.